Kita ada special bawah. Bawah emas. Tak lupa juga soto, talapia, fresh lagi. Pari. Tai agak padi. Ni ikan sebelah. Ah, selain ikan kita ada udang, udang harimau, tengok air. Memang great ni. And then potong jambu. Tak boleh ada api kan. Nanti dia hangus. Yalah, nanti dia hangus. Kita nak bagi cepat, so kita kena kibas. Kalau api naik, kita kibas tak apa. Cun-cun. Sebab tu ini saya bagi tahu tadi dia tak boleh kepek. Nanti dia melekat. Ya, kadang-kadang belajar di YouTube. Tengok. Asap-asap sikit lah. Asap pun cerita boleh. Where are you? Stand by. Terima kasih bang.